Dan untuk waktu ini kita terus saja bertelah langsung ke Sabah. Silakan. Baik, terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal yakin pentadbiran negara akan terus berada di landasan tepat di bawah kepimpinan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pengalaman luas dimiliki Tun Dr. Mahathir mampu memacu lebih banyak pembangunan demi kesejahteraan rakyat. Apa yang menjadi keutamaan sokongan rakyat terhadap kepimpinan tertinggi negara bagi memastikan setiap perancangan dilaksana dengan lancar? What is more important, I think, as a Malaysian, we have to give him the fullest support possible to ensure that it will be for the betterment of the country and the people too. Yeah? Datuk Syafiee bercakap kepada pemberita di Kota Kinabalu bagi mengulas mengenai penubuhan 100 hari Kerajaan Baharu Malaysia. Mengenai Sabah pula, beliau yakin kerajaan negeri mampu mengukuh dan menstabilkan pentadbiran negeri dalam tempoh 1.5 tahun. Sehubungan itu, penjawat awam di negeri ini perlu memberi perkhidmatan terbaik bagi melancarkan lagi proses pentadbiran kerajaan negeri. Kerajaan negeri akan merombak dan menyusun semula lembaga perancangan pusat dengan memperkenalkan sistem dan skim baru bagi mempercepat proses kelulusan projek pembangunan perumahan dan hartanah di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal berkata langkah itu tepat pada masanya bagi memperkasa fungsi serta peranan lembaga itu di samping memastikan kelulusan projek berjalan lancar. Antara aspek ditekankan, menyelaras semula jabatan yang bertanggungjawab mengendali proses kelulusan sesuatu projek bagi mengelak pertindihan peranan. I'm looking into it how best we can introduce a new kind of scheme system installed there. Not to delay the processes and it will be cost less, I think, shorter period of time to be granting an approval. Datuk Syafiee bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Kongres Jurukur Antarabangsa Sabah kali ke-6 dan Sidang Kemuncak Takbir Urus Tanah ASEAN kali ke-2 di Kota Kinabalu. Persidangan dua hari ini dianjurkan bersama Institut Jurukur Diraja Malaysia Cawangan Sabah, Persekutuan ASEAN bagi Ukur Tanah dan Geometrik, Jabatan Tanah dan Ukur Sabah dan Lembaga Jurukur Sabah. Ia dihadiri kira-kira 500 peserta dari Malaysia, Filipina, Brunei, Singapura dan Indonesia yang berkongsi pandangan tentang transformasi, cabaran dan revolusi dalam bidang geometrik, jurukur tanah serta pengurusan hartanah. Pihak swasta memain peranan penting membantu usaha kerajaan menerapkan kecintaan masyarakat terhadap keamanan dan kestabilan negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal berkata, usaha itu perlu dilaksana secara berterusan bagi mengekalkan kemakmuran negara sekaligus mampu meningkatkan pertumbuhan ekonomi. Negara stabil akan memberi keyakinan kepada pelabur luar untuk melabur di negeri ini, seterusnya menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Datuk Syafiee turut menyeru rakyat di negeri ini agar memain peranan memelihara keindahan yang terdapat di Sabah demi kelangsungan industri pelancongan negeri. Beliau berucap demikian ketika merasmikan program sambutan Hari Kebangsaan Sutra Resort di Kota Kinabalu yang dimeriahkan dengan penyertaan pelbagai pihak termasuk pancaragam dari Polis Diraja Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia. Sementara itu di Keningau, sebanyak 26 kenderaan pelbagai jabatan kerajaan dan badan bukan kerajaan serta 36 motosikal dari Kelab Permotoran menjayakan konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang peringkat daerah Keningau. Pelepasan peserta disempurnakan Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga Wakil Rakyat Liawan Rasinin Kautis di Perkarangan Padang Bandar Keningau. Konvoi ini mengelilingi sekitar Pekan Keningau dan beberapa kampung untuk menyerahkan jalur gemilang kepada penduduk dan pelajar sekolah. Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah menyambut baik inisiatif Syarikat Penerbangan Air Asia melancarkan penerbangan terus Bangkok ke Kota Kinabalu bermula semalam. Menteri Berkenaan Christina Liu yakin ia akan meningkatkan dan menjana pulangan positif kepada industri pelancongan negeri.
Pembukaan laluan ini juga akan meningkatkan lagi sektor komersial termasuk logistik, penginapan dan perniagaan kedai Cendera Kenangan. Christina bercakap dalam sidang media selepas majlis meraih ketibaan penerbangan sulung Air Asia laluan Bangkok-Kota Kinabalu di Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA. Penerbangan dari Lapangan Terbang Antarabangsa Don Mueang Bangkok ini turut disertai Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Muhammadin Ketapi. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Datuk Muhammadin ketika ditanya mengenai cadangan Air Asia untuk berpindah semula ke Terminal 2 KKIA, katanya perbincangan secara terperinci perlu bersama pihak berkaitan termasuk Malaysia Airports Berhad bagi kepentingan semua pihak khususnya pengguna. Pandangan sama turut disuarakan Ketua Pegawai Eksekutif Air Asia Malaysia, Riyad Asmat. I mean, obviously we've put our proposals across and we're working with the both federal as well as state government and it's depending on discussions at the moment and we will work with all the necessary agencies and owners of the airport and see how it goes. Mengenai laluan baharu Bangkok Kota Kinabalu itu, katanya ia bukti komitmen Air Asia untuk mengembangkan hub di Kota Kinabalu. Golongan nelayan perlu lebih berani menceburi bidang baharu dan tidak terlalu bergantung kepada hasil tangkapan bagi meningkatkan pendapatan mereka. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dr. Daud Yusof menggesa para nelayan agar terlibat dalam industri hiliran seperti pemprosesan makanan laut dan menternak ikan dalam sangkar. Sabah mempunyai banyak sumber dan hazanah yang dapat dimanfaat para nelayan jika diusahakan dengan bersungguh-sungguh. Kita tahu bahawa setiap tahun kita hantar ikan-ikan kita ini keluar negara. Begitu banyak kan. Sedangkan kalau kita proses di Sabah ini, bukan saja memberi pendapatan yang baik kepada para nelayan kita, tapi juga akan menjana ekonomi negeri Sabah itu sendiri. Itu yang penting sebenarnya. Dan ruang-ruang pekerjaan pun ada. Dr. Daud yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Bongawan ditemui media sempena Majlis Penyerahan Allowance Sara Hidup Nelayan peringkat Persatuan Nelayan Kawasan PNK Papar di Dewan Masyarakat Papar. Hadir sama Ketua Pengarah Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia Jamaluddin Osman. Mengenai ilauan tersebut, Dr. Daud memberitahu ia akan diteruskan bagi meringankan beban para nelayan sekaligus menolak dakwaan segelintir pihak kononnya ilauan yang diperkenal sejak 2006 ini akan dihentikan kerajaan kini. Dalam majlis tersebut, 486 nelayan berdaftar menerima ilauan sara hidup masing-masing RM300 melibatkan peruntukan berjumlah RM143,230. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Zon Sabah akan terus memain peranan membantu kerajaan negeri melalui Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah JAINS dalam memperkasa aktiviti dakwah di negeri ini. Ia bagi memastikan perkembangan dakwah di Sabah sentiasa berada pada tahap terbaik dan cemerlang. Pengarah Yadim Zon Sabah Haji Samin Ongki berkata ketika ini pihaknya telah melantik 20 tenaga pengajar atau da'i untuk mengajar ilmu agama di kawasan pedalaman. Selain itu, Yadim juga bekerjasama dengan agensi lain bagi melaksanakan aktiviti dakwah bukan saja di dalam negeri Sabah, malah dikembangkan ke luar negara. Antaranya misi Ketarakan Indonesia bulan depan dengan kerjasama Majlis Perbandaran Tawau MPT dan Pejabat Mufti Negeri Sabah. Misi Ketarakan ini satu usaha kita untuk meninjau perkembangan agama, pendidikan dan dakwah di Indonesia khususnya di Tarakan yang begitu dekat dengan Tawau. Jadi bersama-sama dalam rombongan itu adalah Presiden Majlis Perbandaran Tawau, Mufti Negeri Sabah, saya sendiri dan wakil media. Jadi mudah-mudahan dengan pertemuan dua hala di antara Wali Kota Tarakan dengan Presiden Majlis Perbandaran Tawau dan ahli rombongan, kita dapat mempelajari yang baik di Tarakan. Misi itu juga bertujuan membawa mesej dakwah dari Sabah untuk disampaikan kepada masyarakat di Tarakan. Haji Sami menyatakan demikian selepas temu ramah di Tawau FM. Kontingen Sabah bersedia untuk menghadapi Sukan Malaysia Sukma ke-19 di Perak pada September ini. Demikian dinyatakan Pengarah Majlis Sukan Negeri Terence Edward Pudin ketika ditemui pemberitah selepas Majlis Kunjungan Hormat Kerajaan Negeri Perak Darul Ridzuan kepada Kerajaan Negeri Sabah di Kota Kinabalu.
Kunjungan ini bertujuan menyampaikan watikah rasmi sempena penganjuran SUKMA oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Belia dan Sukan Negeri Perak, Howard Lee Chuan Hau, kepada Menteri Belia dan Sukan Sabah Frankie Pun Min Fong. Sementara itu, Setiausaha Tetap Kementerian Belia dan Sukan Negeri Awang Damit Awang Anak ketika ditanya mengenai sasaran pingat Sabah dan jumlah kontinjen serta acara yang disertai, ia akan diumumkan pada majlis penyerahan bendera kepada kontinjen Sabah yang dijangka disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal pada 3 September nanti. Pada kejohanan SUKMA ke-18 yang lepas di Sarawak, kontinjen Sabah berjaya memperoleh 25 pingat emas, 37 perak serta 38 pingat gangsa. Majlis Penyerahan Masjid At-Taqwa Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM di Kepayan, Kota Kinabalu akan diadakan dalam masa terdekat supaya kerja-kerja akhir siap dijalankan. Ketua Penolong Pengarah Teknikal Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Sabah, Muhammad Hanzalah Abdullah memaklumkan perkara itu ketika mengadakan lawatan ke masjid berkenaan semalam. Lawatan ini bagi melihat persiapan akhir termasuk kerja-kerja pembersihan sebelum penyerahan masjid tersebut diadakan. Menurut Muhammad Hanzalah, masjid ini antara yang dinaik taraf dalam pelaksanaan program naik taraf masjid oleh Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Beliau berharap pihak kontraktor akan menyiapkan kerja-kerja akhir sebaik mungkin demi keselesaan pengguna masjid tersebut. Masjid yang dapat memuatkan 1,000 jemaah ini bukan sahaja memberi kemudahan kepada warga KKMM beragama Islam beribadah malah penduduk di sekitar Kepayan. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan Nazri.